saya mengucapkan ribuan terima kasih, penghargaan dan tahniah kepada seluruh warga PPD Macang, seluruh warga pendidik PPD Macang dan seluruh rakan-rakan daripada pelbagai agensi kerajaan, pelbagai sektor korporat dan swasta, kepada rakan-rakan peniaga, kepada rakan-rakan guru dan ibu bapa serta anak-anak pelajar yang telah memberi sokongan yang begitu padu kepada PPD Macang dan segala kerjasama yang telah dipamerkan, yang telah ditunjukkan, telah memberi impak yang cukup besar pada hari terbuka peringkat PPD Macang. Hari terbuka ini dilaksanakan di seluruh negara yang melibatkan lebih 100 buah PPD di seluruh Malaysia selama 2 hari, iaitu bermula pada 26 hingga 27 Ogos untuk Zon A, manakala 27 dan 28 untuk Zon B. Ini selaras dengan arahan Kementerian Pendidikan Malaysia, iaitu transformasi pendidikan secara menyeluruh yang meliputi pelbagai kluster di PPD. Dan hari terbuka ini merangkumi pelbagai pihak yang terlibat, iaitu PPD, sekolah dan juga ibu bapa. Dan di PPD Macang kita telah mengadakan pameran ini secara terbuka dan meliputi 5 sektor ataupun 5 kluster yang terbesar. Para pendidik, ibu bapa dan semua masyarakat yang hadir pada semalam dan juga hari ini, kita mengharapkan mereka mendapat input-input yang terkini, dapat pengetahuan dan boleh mengetahui sedikit sebanyak inovasi, perkembangan tentang dunia pendidikan. Dan juga kita mengharapkan daripada penerangan, penjelasan yang diberikan oleh pegawai-pegawai kita kepada semua pengunjung-pengunjung yang hadir pada semalam dan hari ini, supaya mereka dapat memahami secara jelas apakah dasar-dasar dan rancangan-rancangan kerajaan bagi mentransformasikan pendidikan masa kini. Pada masa yang sama, masyarakat juga diwawarkan dengan elemen-elemen sekolah kesejahtera. Kita telah mempamerkan di dalam showcase kita berkenaan dengan aspek-aspek keselamatan, ciri-ciri keselamatan, keharmonian sekolah, inovasi-inovasi, penemuan. Dan semua ini ialah berasaskan kepada kemenjadian murid. Dan insyaAllah sama yang padu daripada semua agensi-agensi kerajaan, rakan-rakan strategik serta ibu bapa, dan yang tak lupa juga kerjasama yang padu dan erat daripada MPSM dan juga MGB yang telah begitu sinonim dengan PPD Macang. Dan semua kerjasama yang telah ditunjukkan ini, kita mengharapkan ianya akan berterusan di masa-masa akan datang. Dan saya sekali lagi lah merakamkan jutaan terima kasih, penghargaan yang tidak terhingga kepada seluruh warga PPD Macang, seluruh warga guru-guru di PPD Macang dan seluruh warga Macang, iaitu ibu bapa dan guru-guru yang telah begitu prihatin dan memberi kerjasama yang padu dan sokongan yang kuat bagi menjayakan hari terbuka showcase transformasi pendidikan 2022 yang telah dirancang dengan jayanya. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.